C'est un peu comme ça, ça y est. Je me suis dit que je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à Selepas mengeluarkan emak dari rumah, saya cuba menyelamatkan ayah yang lumpuh namun gagal apabila katilnya tersekat pada pintu. Itu kata Syabilah Muhammad Musa, 47 tahun. Syabilah adalah anak tiri kepada Ahmad Busir Ghazali, 51 tahun yang rentung dalam kebakaran membabitkan tiga rumah di kampung Padang Tembak Kampar malam Khamis. Katanya kejadian 11.40 malam itu disedari ibunya, Ngah Diman Tamin, yang berusia 60-an selepas terlihat api kecil di bilik tidur. Dia berkata kedudukan rumahnya yang bersebelahan menyebabkan menjadi kelaziman ibu melaung namanya untuk meminta bantuan. Katanya arwah yang diserang angin ahmar baru keluar dari hospital Isnin lalu selepas lebih sebulan dirawat. Syabilah mengakui dia terkilan kerana gagal menyelamatkan bapa tirinya yang disifatkan mesra dan gemar menghulurkan pertolongan kepada penduduk kampung ketika sihat. Saya pergi tu rumah tu semua dah gelap dah, saya datang kemari gelap dah, rumah dah gelap dah kan, tadi dia memang telinga dia pun tak dengar, lepas dia insiden tu dia tak dengar kan. Tu pun dia tak tahu yang saya ke gerak dia, tapi dia dengar suara jerit je, dia kata yang anak kat belakang tu, saya kejut kan, dia ketuk-ketuk pintu macam tu kan, dia melompat keluar, kejar pula dia lagi, dia nak masuk dalam api dah terbakar, dia tak sihat, dia takut jugalah, saya pergi tangkap dia lagi. Dah tak boleh lagi nak masuk ke dalam depan pintu tu pun tak boleh, sebab koridor depan tu dah habis terbakar.